Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Beluran bertanyakan tentang berkenaan dengan peranan dan keberkesanan ASEAN dalam menangani konflik di, di wilayah ini. Uh, Tuan Sri Yang Dipertua, Malaysia memang committed berkenaan perkara ini kerana itulah asas ASEAN. ASEAN satu kawasan aman, bebas dan berkecuali. Jadi apa juga harga yang perlu kita bayar? Prinsip asas piagam ASEAN ini perlu kita kekalkan. Itu sebabnya kita menambah nilai dari masa ke semasa untuk kita pastikan supaya rantau Asia Tenggara ini menjadi rantau yang aman bebas dan berkecuali. Itu sebab kita ada banyak platform-platform ada berbagai-bagai mekanisme yang telah diwujudkan dari masa ke semasa uh, untuk kita membawa juga kaum orang luar, sesiapa saja yang ingin menjadi rakan dialog pada ASEAN, mereka mesti melalui proses apa yang dipanggil sebagai proses menandatangani treaty keamanan dan kerjasama. Itu penting TAC, Treaty on Amity and Cooperation. Kalau tak mahu tanda tangan tersebut, kita tak mahu. Dan ASEAN juga mahu supaya keberkesanan perjanjian tidak ada kuasa nuklear dan juga bahan-bahan nuklear penggunaan senjata nuklear di negara ataupun di kawasan ini perlu dikekalkan dengan kita mengadakan deklarasi Bangkok dulu tadi betul. Jadi ini asas kita. Kita mempunyai banyak mekanisme-mekanisme yang mana kita mahu supaya kekuatan ASEAN iaitu kita punya kepusatan ASEAN itu perlu kita jaga. Centrality of ASEAN itu adalah kekuatan kita. Jika ini kita tidak jaga, jika ini pecah, kekuatan ASEAN akan hancur. Jadi Tan Sri Putu Malaysia sentiasa komited dan ASEAN akan menjadi sebagai suatu rantau ataupun blok rantau negara-negara sentiasa saja menyeru kepada keamanan dan itu sebabnya kita telah pun ada yang dipanggil sebagai five point consensus kerana salah satu daripada rakan negara kita di dalam ASEAN Myanmar uh, telah pun mempunyai masalah dalam negara mereka dan kita mahu supaya Myanmar menyelesaikan masalah mereka barulah mereka boleh bersama-sama menyertai apa saja mesyuarat-mesyuarat daripada menteri dan ketua negara insyaallah terima kasih menteri Terima kasih Tan Sri Putua. Saya rasa untuk menggunakan perkataan gagal, ASEAN gagal menangani isu-isu serantau itu kurang tepat. Kerana kalau diambil contoh bahawa masalah ataupun isu antara Kemboja dan juga Thailand tersebut, kita dapat selesaikan. Dan kita telah dapat menjadi Malaysia telah dapat menjadi sebagai pemudah cara kerana kedua-dua buah negara mahu Malaysia. Bukannya semata-mata kerana Malaysia menjadi sebagai pengurusi ASEAN tahun lepas, sekarang ni kita bukan lagi menjadi pengurusi ASEAN, Filipina mengambil alih sebagai pengurusi 2026, tapi kedua-dua negara masih lagi mahu Malaysia sebagai pemudah cara. Bahkan saya kata, saya beritahu rakan sejawat saya, Tuan Pengurusi, tulis suratlah bukan kerana kita nak sangat kita tak mahu tak ada beban batu digalas. Tapi kedua negara amat selesa dengan Malaysia. Ya. Di Myanmar misalnya, kita walaupun adanya pilihan gaya yang dilakukan dah dua kali, 25 bulan 12 dan juga 11 bulan 1, kita tidak memperakukan dan dengan cara kita tidak menghantar ASEAN tidak menghantar wakil ataupun pemerhati ke pilihan gaya tersebut. Kerana kita telah pun, Katakan bahawa pilihan raya mesti disertai secara sepenuhnya. Bukannya pilihan raya yang berpilih-pilih dan banyak pihak yang tidak dapat menyertai pilihan raya tersebut. Jadi ini pendirian ASEAN. Dan ASEAN mahu supaya apa saja isu dan masalah di antara kalangan negara ASEAN walaupun dalam piagam ASEAN kita tidak mencampuri hal ehwal dalaman tetapi masalah seperti di Myanmar ini dia bukan masalah dalaman Myanmar saja sekarang betul. kerana dah menjadi masalah negara-negara ASEAN khususnya Malaysia banyak pelarian Myanmar ataupun Rohingya khususnya datang ke Malaysia masalah sempadan job scam dan macam-macam lagi di Cambodia dan Thailand dah menjadi masalah kepada negara-negara ASEAN jadi kita bersama-sama pastikan supaya isu dan masalah dalam negara-negara rakan kita kita tangani secara bersama tetapi secara ASEAN bukannya secara individual country kerana kita tidak mahu dilihat Malaysia pula tak mahu dilihat mencampuri hal ehwal dalaman negara rakan dalam ASEAN. Terima kasih. Dan insyaallah dan ASEAN itu sebabnya di South China Sea ataupun dengan izin Laut China Selatan. Kita tak mahu negara-negara berasingan uh, cuba untuk uh, menyelesaikan masalah Laut China Selatan kita gunakan apa yang dipanggil sebagai ASEAN led Mechanism dengan izin. Itu sebabnya kita dah di peringkat akhir sangat dah untuk kita memutus dan memutamatkan apa yang dipanggil sebagai Code of Conduct bersama dengan negara China. Ini akan dapat kita lakukan dalam tahun ini insyaAllah. Terima kasih Tuan Syed Putua. Saya dah sebutkan tadi bahawa pilihan gaya yang diadakan oleh pihak Junta Tentera Myanmar pada 28 hari bulan, fasa 1 11 hari bulan, fasa 2 sebanyak 202 kawasan. Dia berfasa-fasa dan fasa yang ketiga akan dilakukan tidak lama lagi. Saya telah sebutkan juga Tuan Si pendirian Malaysia. Pendirian ASEAN. Malaysia tidak menghantar pemerhati. ASEAN telah pun kita putuskan semasa sidang kemuncak ke-47 bulan Oktober yang lalu, kita tidak menghantar pemerhati. Dengan itu Datuk Yang Pertua kita tak mengantar pemerhati dan kita tidak memperakukan kerana kita mengatakan pilihan raya mesti diadakan dengan penyertaan seluruh dengan penyertaan bebas dengan penyertaan mereka-mereka mereka nak menyertai bukannya secara berfasa-fasa berpoket-poket dan ada pihak-pihak yang tidak dibenarkan yang dibatalkan pendaftaran dan macam-macam lagi supaya mereka tidak boleh menyertai pilihan raya. Jadi pendirian Malaysia jelas, pendirian ASEAN jelas. Kita tak mengantar permahati walaupun ada di antara negara-negara dalam negara ASEAN secara persendirian mengantar permahati mereka ke pilihan raya tersebut, itu Malaysia tak campur tangan. Tetapi ASEAN telah mengeluarkan kenyataan bersama. Joint declaration during the 47 summit dengan izin Datuk Pertua kita telah mengatakan ASEAN tidak akan menghantar pemerhati dan by virtue of that kita tidak memperakukan pilihan raya tersebut. Terima kasih. Baik,